Hi guys, so hari ni aku nak share resepi kerabu Maggi yang memang sedap gila. First kali kita perlukan bawang Holland, korang boleh potong nipis macam ni. Okay, next kita nak potong tomato, sama juga potong nipis. Kalau korang tak suka potong macam besar-besar macam ni, korang boleh potong dadu. So untuk bawang Holland aku guna separuh biji dan tomato aku guna satu biji. Bila dah siap potong bahan-bahan ni, kita akan ketepikan. Next bahan, kita perlukan daun ketumbar. Yang ni memang wajib sebab nak bagi wangi dan sedap. Korang boleh potong halus-halus macam ni. And then dah siap, kita akan proceed ke next step. Okay, next kita akan panaskan air biar sampai dia mendidih. Okay, bila air dah mendidih, part ni kita nak celur je seafood. So kita masukkan udang dan sotong. Celur ni tak lama pun, bila udang dah bertukar warna, kita boleh dah angkat. Okay, next kita akan rebus Maggi. So aku guna Maggi siam, iaitu Maggi Tom Yum Udang. So Maggi Thai ni kita rebus sampai dia lembut macam masak Maggi biasa. Yang ni kita akan toastkan dia. Okay, sikit lagi nak siap dah. So kita sediakan mangkuk. And then masukkan semua bahan-bahan yang kita dah celur dan potong tadi. And then gaul sebati. Dan jangan lupa masukkan sos ikan dan perencah Maggi Thai tadi. Dan aku masukkan sedikit gula untuk balancekan rasa. Dan dah siap. So inilah dia kerabu Maggi. Ya Allah, we serious, sedap gila. Kalau korang tak ada seafood, korang boleh ganti dengan crab stick, okay? So, selamat mencuba!